Assalamualaikum semua. Hari ni aku nak review satu headphone baru. Headphone dari brand bernama Edifier, model 820NB, Active Noise Cancellation Stereo Bluetooth Headphone. Okay, headphone ni berharga 250 ke 70. Tapi aku beli dengan harga RM200 saja sebab ada sale masa awal tahun tu hari. Tapi pada aku harga dia 200 lebih tu pun actually dah cukup murah untuk this headphone. Betul, aku rasa memang murah dan berbaloi. Okay, first kita tengok apa yang korang akan dapat bila korang beli headphone ni. Dalam kotak dia actually tak ada apa-apa sangat. So bila buka tu, dalam dia just ada dia punya casing yang dia letak headphone ni. Aku dah buat keluar dah ni headphone dia actually. Nanti aku tunjuk in detail. So dia ada casing ni dengan some documentation dengan USB-C. So dia charge menggunakan USB-C. Kalau korang tengok kat sini USB-C. So normal cable USB-C lah yang dia bagi. Tak ada audio cable. 3.5mm jack tu selalunya kalau Bluetooth headphone, even though di wireless, still ada option untuk pakai wired. This one memang tak ada. Port untuk 3.5 pun memang tak ada dekat headphone ni. Okay, next kita tengok dia punya spek dulu. Sabar, before kita pergi dekat dia punya headphone. Spek dulu mengikut apa yang tertera di kotak. Okay, Bluetooth 5.0, version 5.0. Dia punya battery life dia. Dia tulis kat ni 29 jam bila korang aktifkan ANC tu. Tapi kalau ANC off, dia punya bateri 49 jam. Agak lama juga tu. 49, 50 jam macam tu kan. Sehari 24. Kira 2 hari straight lah boleh dengar. 48 jam. Itu pun ada extra 1 jam kat situ. Frequency response yang ditulis kat sini 20Hz hingga 40kHz. Okay, impedance 32 ohm. Input 5V. Audio format dia ANC dan SBC. Dia tak ada LDAC tu semua, aptX tu semua. And jangan terpengaruh sangat dengan aptX and LDAC tu. Okay, tengok juga korang punya device apa. Even though dia ada LDAC macam Sony XM4, tapi kalau kau tak ada source yang boleh pakai DAC codecs, what's the point? Dia still pakai AAC atau SBC je. So again, jangan terpengaruh dengan benda-benda tu semua. AAC dengan SBC dah actually memadai untuk Bluetooth headphone ni. Kita pakai pun untuk YouTube, streaming, Spotify, Netflix dan podcast. Tak memerlukan LDAC atau aptX tu semua. Kalau ada, it's a bonus. Tapi normally untuk headphone yang ada that type of codecs, dia lebih mahal. Headphone ni dia berharga RM200 saja. So that's why codecs dia standard punya codec AAC. Untuk headphone ni juga dia ada actually dedicated apps yang korang boleh download. Dia ada dekat kotak dia ni ada QR code, boleh scan dan download. Tapi function untuk apps tu actually tak berapa banyak. Just monitor battery, tengok some documentation or manual, dan boleh adjust dia punya transparency mode ataupun nak choose game punya mode. Game punya mode ni dia punya latency tu lagi rendah. Kalau tak pakai apps tu memang tak boleh nak pakai game mode tu. Untuk menggunakan game mode tu memang kena tukar dia punya setting dekat dia punya apps. Right, sekarang kita boleh tengok dia punya headphone. Build quality dia memang bukan high end punya headphone lah. Dia okay. Masih rasa solid even though semuanya plastik. Literally memang plastik. Tak ada besi langsung. Even dia punya band ni, adjustable band ni pun dalam dia selalunya besi kan untuk headphone lain. Tapi untuk headphone ni semuanya plastik. Tapi still ada rasa solid dia tu lah. Headband pada aku dia okay, lembut, tak ada masalah. Obviously dia bukan real leather lah, but kenalah dengan harga dia. Untuk cup pula pada aku dia agak luas. Mula tu nampak macam dia sangat kecil, macam tak rasa macam dia boleh muat telinga kita kan. Tapi actually bila pakai tu, telinga kau memang ngam-ngam dalam ni actually. So dia punya depth tu pun agak dalam jugalah.
Dan dia punya foam pun sangat lembut. Rasanya macam ada memory foam tapi aku tak sure. Tapi memang selesa lah. Dia menggunakan same material dengan headband ni lah. Rasa macam leather. Dia bukan real leather tapi still rasa lembut gila. Untuk ear cup ni dia boleh rotate ke belakang macam ni. So kalau kita pakai kan, dia boleh letak kat leher dan bahu macam ni lah. Aku suka dia punya design sebab dia sangat simple dan pada aku dia agak minimalis sikit. Design dia pada aku very low profile, tak ada branding sangat, simple. Dan bila kita pakai tu, aku rasa dia tak rasa bulky. So bila kita pakai tu, aku rasa dia sangat low profile, tak ada rasa macam bulky sangat. Dan dia punya weight pun agak ringan, so sangat selesa sebenarnya. And combination weight dengan dia punya clamp force tu pada aku perfect lah. Seriously perfect. Dia juga tak ada macam keluarkan bunyi squeaking tu. So aku rasa dia punya build quality tu sangat bagus lah. So aku agak teruja juga dengan harga dia sebenarnya. RM200 sahaja, tapi kita dapat this type of quality. Okay, sebelum aku masuk dekat bahagian macam mana dia punya sound, aku nak sentuh dia punya ANC punya function. So untuk active noise cancellation ni, dia ada 3 mode. ANC on, ANC off dan ambient mode. Ambient mode ni kalau yang pakai AirPods tu dia transparency mode lah. ANC on, untuk iPhone ni dia panggil noise reduction. So korang boleh on dia, korang boleh off dia, ataupun korang boleh pakai yang ambient mode atau transparency. Pada aku dia punya active noise cancellation is very good. Dia tak perfect kan? Sebab aku ada experience dengan AirPods Max. AirPods Max memang top notch lah dia punya ANC. Tapi untuk headphone ni yang berharga RM200, 10 kali ganda lebih murah daripada AirPods Max, aku rasa memang terbaik. Walaupun harga dia 10 kali ganda lebih murah daripada AirPods Max, perbezaan dia tak banyak sangat actually. Yang aku perasan dia tak boleh nak cancel sangat bunyi angin tu. Aku try semalam bawa kereta, buka tingkap, pakai iPhone ni. So bunyi angin tu still ada jugalah sikit-sikit even though aku on ANC. Tapi other than that, it's very good enough. Dan aku tak sangka RM200 punya headphone ANC dia superb macam ni. Untuk ambient mode kan, ataupun transparency, okey saja pada aku. Tapi pada aku mode tu tak berapa nak penting sangat. So aku tak ada masalah even though dia tak sehebat AirPods Max. Masa aku test dalam kereta, aku juga ada test dia punya mikrofon. So boleh dengar kat sini dia punya quality mikrofon dia tu. Okay, testing mic untuk Bluetooth headphone amplifier noise cancellation. Dia approach dia tu kodenya benda tu subtle way bila tu dekat background je. Padahal that is the main thing yang dia nak sampaikan. Faham tak? It's not really in the background. Macam nak mengaburi mata kita. Okay, benda tu is the background. So, kononnya akan jadi subtle lah. But it's not. Okay, next. Benda yang paling penting. Iaitu dia punya sound quality. Seriously, aku impressed gila dengan headphone ni. Serius. Dengan harga dia, dengan keselesaan dia, ditambah pula dengan sound dia yang pada aku melampaui dia punya harga tu. Bahagian low end bass memang punchy tapi tak bloomy tau, macam Q30. Aku ada Soundcore Q30 Live ni yang pada aku memang dia punya rival lah. Q30 Live dia punya bass lebih tapi kadang-kadang dia agak boomy. This one dia maintain, dia steady je bass dia. Tapi tak adalah bass dia tu sangat clean. Kenalah dengan harga dia. Tapi still very good enough. Bahagian mid-range pula, tak ada masalah. Very clear and balanced. Q30 pun aku rasa dia agak recess sikit. Tapi untuk headphone ni, W820NB ni, dia punya mid-range boleh dikatakan agak balance. Vokal dan instrumen memang at the right place lah pada aku. Dia tak ke depan sangat, dia tak ke belakang sangat. Just nice. Everything is clear and enjoyable bila dengar. Bahagian treble atau high pun aku rasa memuaskan.
Aku rasa macam dia ada sedikit treble boost, tapi buat macam sekarang aku tak boleh nak confirm sebab aku tak boleh nak check dia punya frequency response. Aku try Google kat internet tapi tak ada. Tapi based on aku punya telinga, aku rasa dia macam ada boost sikit dekat treble tu. Maybe between 4000 ke 7000 punya hertz. Sebab ada setengah lagu tu dia akan ada hissing or sibilant. Tapi pada aku still manageable. Dia tak adalah macam mencocok telinga kau. Dia cuma kadang-kadang dia ada macam peak somewhere dekat that frequency tu yang aku cakap, 4000 ke 7000. So overall pada aku the sound dia aku boleh katakan agak balance jugalah. Dia tak V-shape. Aku tak rasa dia V-shape punya frequency response. Macam bass tinggi, high tinggi, and then mid range ke bawah sikit kan. Aku rasa dia quite balance jugalah. Dari segi sound stage, dia agak narrow compare to Live Q30 ni. Q30 ni pun tak adalah sound stage dia besar. Tapi kalau compare dua ni, dia narrow daripada Q30. Audio tu, lagu tu bila kita dengar, dia rasa macam dekat. Tapi both of them is not wide sound stage punya headphone. So memang tak ada rasa spacing tu lah. Ada airiness tu memang kurang kat situ. Tapi jangan salah faham, it's not a bad thing even though dia narrow. Bigger the sound stage, bigger the money. And headphone yang mahal-mahal boleh produce that very huge sound stage. Pada aku untuk headphone ni, Bluetooth RM200, as long as dia punya audio quality tu pada aku dah cukup bagus, aku tak ada masalah dengan dia punya sound stage. Next, dari segi imaging dan dia punya sound separation, aku rasa is good enough. Dan bila aku dengar especially rock punya music tu, aku easily can identify ke gitar 1, gitar 2, bass, drum, snare, vocal semua. Tak ada masalah kat situ. Mungkin dia tak berapa nak detail sangat, but pada aku is very good enough untuk RM200. Dia punya quality tu over dia punya price tau sebenarnya. So aku memang again impressed dengan headphone ni. Dan lupa nak cakap, dia high res audio certified. Tapi actually both soundstage dengan imaging tu, dia depends juga macam mana music tu diproduce dekat studio. Tak semestinya headphone murah dia tak boleh nak capture that 3D effect sebagai contoh kan. Kalau music tu diproduce dengan 3D effect, kau pakai headphone apa pun boleh dengar je 3D effect tu. Cuma kalau headphone yang betul-betul berkualiti, dia mungkin boleh produce the audio dengan lebih baik. Pada aku yang penting macam mana kita enjoy the music and the producer secara overall. Bass, or lower end, mid range, high or treble, dia kena complement each other. Bass ada tapi just enough je nak bagi rasa the rumbling effect tu. Yang penting mid bass tu, tapi tak nak dia over sangat sampai boomy or muddy, sampai the spill over dekat mid. Untuk mid range pula tak nak dia terlalu ke belakang atau ke depan. Stay relatively flat dekat mid range tu, dan mungkin ada peak sikit dekat upper mid range. Dan bahagian high or treble tu kena ada untuk bagi the audio a bit more clarity or some sweetness. So untuk headphone ni aku rasa dia boleh dikatakan sangat perfect untuk harga dia. Seriously, aku buat dia punya audio test tadi manual lah, pakai telinga je. Aku menggunakan aku punya DT770 ni as a reference. Obviously dia punya quality tak boleh nak beat 770 ni lah, but still is very good and capable lah. Dan aku juga comparekan dia dengan Q30 ni. Q30 aku rasa dia dah dethrone kau. Aku tak nak compare sangat dengan AirPods Max sebab 10 kali ganda harga dia kan, beza harga dia. So tak fair lah untuk 820NB ni. But macam aku cakap awal-awal, dia memang follow very close kan? Tak macam 10 tiang kena tinggal. Even though 10 kali ganda berbeza harga, dia punya quality bukan 10 tiang punya jauh. Maybe 2 atau 3 tiang je. It's very good, seriously. That good. This headphone is that good. So overall aku memang impressed. Aku memang nak cari replacement untuk aku punya Q30 ni sebenarnya. Even though sound dia not bad, build quality dia much more better than this. Tapi dia punya design ni aku tak berapa suka bulat-bulat ni. And then bila aku pakai, dia tak selesa sangat sebenarnya. That's why aku nak cari replacement. Tapi sebelum aku beli, ada few things yang aku kena
really consider. First, harga dia kena murah sebab aku dah ada yang mahal punya. So tak perlulah aku nak beli Bose atau Sony kan. Aku nak cari satu lagi Bluetooth headphone yang murah. Sebab aku dah ada yang mahal punya AirPods Max. So aku tak nak beli Bose atau Sony XM4. Next, dia punya sound. Sound dia kena terbaik. Dan last kali, kena selesa. So aku rasa finally aku jumpa headphone yang memang aku cari. Mungkin the future akan ada lagi headphone Bluetooth yang lebih baik daripada ini. Tapi untuk masa sekarang, aku rasa this one yang terbaik lah. Murah, sound hebat, selesa. So siapa yang berminat boleh try beli. Serius, korang tak akan menyesal. So aku rasa itu je review aku untuk headphone ni. Edifier W820NB. Aku memang puas hati gila dengan headphone ni. Seriously. Korang tak percaya, korang boleh beli. Serius, kalau korang tak percaya, korang beli. Dan prove me wrong. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa kembali untuk video seterusnya. Assalamualaikum. Ciao.